Program tanam semula getah yang menawarkan bantuan sebanyak RM14,955 sehektar dengan memperluaskan skop bantuan kepada pemilik-pemilik tanah kosong. Maksudnya tanah selain daripada tanaman getah yang bagi kita mencapai sasaran sebanyak 20,000 hektar pada tahun 2023 ini dengan peruntukan sebanyak 191.3 juta. Menerusi inisiatif ini, pemilik tanah dengan keluasan di bawah 40 hektar boleh meningkatkan pendapatan melalui bantuan utama dan bantuan sokongan yang ditawarkan. Program itu dibuka kepada pemilik tanah kosong bagi meningkatkan keluasan tanaman getah negara. Sementara itu, Ketua Pengarah RISDA, Dato' Abdullah Zainal berkata, pengeluaran getah dijangka menurun sehingga 50% akibat daripada penyakit luluhan daun pokok getah. Dan kita sedang merangka dan kita merakamkan ucapan terima kasih juga kepada pihak kerajaan yang turut memberi bantuan untuk rawatan penyakit ini. Dan pada tahun 2023 ini, kita diberi matlamat lebih kurang 25,000 hektar untuk rawatan penyakit pesta leukopsis ini. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri RISDA 2023 di Ibu Pejabat RISDA semalam.